Okey. Okey, tengok tajuk. So hari ni kita akan masuk writing a food blog. Siapa tahu blog tu apa? What is a blog? Apa blog? Bukan cool blog eh. What is blog? B-L-O-G. Rasa-rasa B-L-O-G tu apa? Kau Afi tahu tak blog tu apa? Tak. Tak. Okay, Kau Afi tak tahu. Afa tahu blog tu apa? Blog. Mm-mm. Dia punya ejaan apa? Apa dia? Ulang balik suara. Bukan blog dia tu. Mana? Sekejap. Tak jelas. Apa dia? Dia punya ejaan macam mana? B-L-O-G. Saya tak pasti. Tak pasti. Tak tahu. Okey. Dina. Okey, ingat tak kita pernah kita pernah belajar tentang burung yang dah pupus tu? Burung European tu. Blog tu macam satu website. Website lah, dekat situ dia ada cerita lah. Pasal macam-macam. Contoh pasal kencing manis kan. Ada satu blog tu dia boleh cerita pasal tu. Blog tu macam dekat muka surat 59 tu. Di mana author which is kita lah, pengarang boleh tulis apa sahaja. Sama ada nak meluahkan ke, berkongsi, apa-apa pun boleh. Kalau awak suka main game, awak boleh buat blog tentang game. Tulis je lah apa-apa. Okay, but for today kita akan tengok pasal food blog, iaitu blog makanan. Okay, so lesson objective for today, I can write a food blog using sequencing word. Betul. Macam yang Faiz tunjuk dekat chat tu. Kalau ada HTTPS tu, itu contoh lah. Contoh food blog. Contoh blog. Sorry. Okay, bila cerita pasal food, kalau tengok muka surat 59 tu, dekat situ, okay, dia cerita pasal nak buat satu menu ni. Okay, so kita tengok kat glosari perkataan tu. Okay, dekat situ ada perkataan, dekat bawah easy menu block, dekat buku teks muka surat 59 tu, bawah dia ada resin. Contoh this one, tuna, ikan tuna, selalu dalam tin awak beli. Ada ikan tuna. And then ada resin ni kismis. After that, glosari lagi, main course. Main course ni apa? Siapa dapat tahu main course ni apa? Hanan tahu main course tu apa? Tak tahu. Tak tahu. Okey. Ini muka surat 59. Muka surat 59. Okay, so main course ni, kalau awak selalu makan kat hotel, dia akan keluarkan main course ni yang kedua. So main course ni adalah hidangan utama. Hidangan utama ni selalunya hidangan yang boleh mengenyangkan awak lah. Itu bila hotel-hotel ke apa ke, kita panggil dia sebagai main course. Okay, seterusnya chop. Kalau tengok dekat gambar ni, chop dekat sini adalah hiris. Dia hiris nipis-nipis, potong nipis-nipis. Okay, seterusnya ingredients. Ingredients bermaksud bahan. Okay, starter. Okay, perbezaan antara main course yang atas ni dan juga starter dekat bawah ni. Starter ni adalah pembuka selera. Pembuka selera lah. Sebelum makan yang benda atas, makan bawah ni dulu. Okay. Seterusnya olive. Olive or olive? Olive oil. Ini minyak zaitun.
And also red pepper, chili merah. Ini dekat glosari lah. Semua benda ni dekat glosari. Dekat bawah food blog tu. Waalaikumsalam. Okay. Who cook in your family? Siapa yang memasak dalam keluarga awak semua? Siapa yang masak? Who cooks in your family? Ku Hafiz, siapa yang memasak dalam keluarga awak? Who usually cook in your family? Mother. Hanan mother. Semua mother. Most of them mother. Okay. Mother. Your mother cook in your family. So what do they usually cook? Apa yang mereka selalu masak? Masak ayam, nasi. Yes. Okay, ni soalan. Do you like cooking? No. No. Okay, Ku Hafiz tak suka memasak. How about Faiz? Do you like cooking, Faiz? Yes. Oh, Faiz suka memasak. Alright. Okay. Okay, now tengok kat sini. Sini adalah Sally Easy Menu Blog. Menu senang. Menu ni resepi lah. Resepi. Blog. Ni tulis kat internet lah. Okay, Ku Hafiz boleh baca tak? Cuba bacakan sampai habis. Okay. Hi. Yang hi tu ke? Hi. Here. Here. Hi. Here are my new ideas for a tasty menu. Tasty. Tasty menu. First, I've got some snack. I love nut and raisin. Raisin. After that, I've got there's fun fun egg salad for the starter and idea from the internet. Okay, stop kejap. Okay, dekat sini cakap Sally ni, inilah siapa yang menulis tulisan ni. Nama dia Sally. Sally cakap, "Hi, saya ada menu yang baru. Menu baru yang menarik, tasty. First, ni adalah dia punya sequencing lah, aturan-aturan dia. First, I've got some snack. Dia ada jajan-jajan lah. Saya suka kacang dan juga kismis. Selepas itu, after that maksudnya selepas itu, dia ada apa? I've got fun egg salad. Dia letak fun ni seronok lah. Salad telur yang menyeronokkan for starter. Starter ni sebelum kita makan benda berat-berat, dia makan dulu salad telur yang menyeronokkan ni. Dari mana dia dapat idea ni? Daripada internet. Okay, sambung Ku Hafiz. Okay. Next is the main course. Today it's course. Today it's mini pizza with tuna, red pepper and olive. I love making theirs. This. They look like. Waalaikumsalam. They look like fish and they taste great. Taste great. Okay. Okay, lepas tu cakap lagi. Seterusnya adalah hidangan utama. Okay, hari ni pizza bersaiz mini dengan tuna, cili merah dan juga minyak zaitun. Sally ni cakap dia suka buat pizza ni. Pizza ni lah dia suka buat benda-benda ni, pizza ni. Pizza ni
nampak seperti muka. Bentuk muka dan mereka juga sedap. Taste great. Okey. Okey, seterusnya. Okay, finally. So finally. Okay, finally. Finally, my favorite dessert is hot fruit with ice cream. I like this because there are Arn. many Hmm? ingredients and it's easy to make. Just Chop. some fruit, cook for 10 minutes with some sugar and serve with ice cream. Serve with ice cream. Delicious. Okey. Lepas tu dia kata akhir sekali, pencuci mulut kegemaran saya. Ada buah-buahan dan juga aiskrim. Dia suka pencuci mulut ni kerana tak ada banyak bahan yang digunakan dan senang sangat nak buat. Apa yang dia perlu buat, dia hanya perlu hiris ataupun potong buah-buah tu. Lepas tu dia perlu masak selama 10 minit, letak gula. Lepas tu letak aiskrim dekat atas. Dia cakap senang. Dan juga sedap. So enjoy your meal and join me next month for another easy menu. Nikmatilah hidangan awak dan sertai saya minggu depan, bulan depan untuk menu yang lebih senang. So, nak ringkaskan dekat sini, Sally is telling her viewer, Sally ni tengah bagi tahu untuk siapa-siapa yang singgah dekat dia punya blog. Blog ni macam diary tau. Singgah dekat dia punya blog, satu menu yang senang di mana orang boleh buat. Dekat sini ayat-ayat yang biru-biru ni adalah langkah-langkah. Apa dia yang Sally nak kongsikan. First ni pertama, after that selepas itu, next pula seterusnya, finally akhirnya. Faham ke pasal ni? Faham ke? Faham. Fahami. Okey, yang ni. Cuba tengok dekat student book tu, dekat karangan tu, dekat blog tu. Okey, dekat situ number 1. They test terrible. Terrible maksud dia apa? Terrible. Taste apa? Taste terrible maksudnya taste apa? Teruk. Okey. So this one, they taste terrible. Okey, lagi satu ada taste apa kat situ? Rasa. Dia cerita kat situ ada rasa apa? Great. Okey, great. Okey, betul? Great. Okey. Number 2, it's. Ianya fun, cheap, difficult to make. Apa rasa-rasa? Ada perkataan Difficult tu. apa dia? Difficult tu apa? Difficult tu maksud dia susah. Okey. Kalau senang, easy. Kalau senang, easy. Difficult, susah. Okey, lepas tu it's. Dekat situ ada perkataan it's tak? Nak sambung ayat seterusnya. It's easy, fun, cheap, difficult to make. Okey, number 3. Nak letak ayat apa tu? Yummy. Delicious. Okey, enjoy your meal. Okey, join me. Sertai saya. Join me. Join me.
Join me cook. Join me cook. Join me next month. Itu yang dalam ni, dalam muka surat 59 tu. Okay. Ustazah, student book ke workbook? Student. Okey. Student 59. Okay. Number 3. Look at the word in blue. Maksudnya tengok perkataan yang warna biru tu. Ada first, ada after that, ada next dan juga ada finally. Ada 4 perkataan. Okay. Which? Mana satu? 2 phrases. Mana 2 perkataan tu ada maksud yang sama, have the same meaning. Agak-agak mana perkataan biru tu, 2 tu ada maksud sama? Cuba teka. Blue tu. Cuba teka. Migo. Ustazah, student book muka surat 59 ke? Ya, 59. Perkataan warna biru tu, mana satu ada maksud yang sama? Ustazah, workbook ke student book? Student. Tak ada pun. Adalah. Saya nampak. Adalah muka surat 59 student book. Soalan dia language point. Ini nombor 3. Nak cari perkataan biru tu, cari dekat easy menu block tu, dekat tulisan ni. Allah. Okey, dah nampak. Dekat tulisan ni. First, after that, next and finally. Mana 2 perkataan tu ada maksud yang sama? Mana satu ada maksud yang sama? Rasa-rasa mana? Rasa-rasa apa perkataan biru tu yang ada maksud yang sama? Boleh respon kat chat kalau malu nak buka suara. First. Okay, first. First dengan apa? First ni pertama. Dan finally. Oh, tak sama. Finally maksudnya terakhir. First then after that. First dan after that pertama dan selepas itu, tak sama. Next. First then next. After that dan juga next. After that ni kan maksudnya selepas itu. Selepas itu dengan next seterusnya kan sama. After that dan juga next. Apa Umar tak dengar? So jawapan dia After that dengan next sama je. After that dan juga next. Bukan first dengan finally. Okay. Okay, for this one. Ini soalan nombor 4. Soalan nombor 4. Okay. Tengok dekat sini. Dekat apa ni? Dekat gambar ni. Look at this picture. Mana satu yang pertama? A, B, C, D. Which one? Which one is the first picture? Student ke workbook? Student. Yang mula-mula Tulis tu dekat tu. Mula B. Potong-potong. Okay. Potong-potong. Okay, number tu. Lepas tu letak dalam letak sugar dalam kuali tu. A. Okay. B. A. D. Lepas tu D. Okay. Kacau. Okay, lepas Then tu. C. Okay. So tadi number 1 adalah ni kan, number 1. Okay, number 2 this one. Number 3 this one. And number 4 this one. Okay, yang pertama ni dekat depan ni, daripada ayat yang warna biru tadi tu, perkataan warna biru tadi macam first, finally, lepas tu after that dan juga next. Okay, untuk yang ini kita nak letak apa? B ni.
B ni apa yang sesuai? Okay. First. Okay, good. First. Okay, number 2 apa yang sesuai? Number 2. Number 2. Yang kedua. Yang kedua, add some sugar. Letak sugar. So, kita nak guna apa? First kita dah guna. Okay. Lepas tu? Next. Boleh? Next atau after that pun boleh. Antara dua tu. Tapi kalau Ustazah akan ambil after that dulu. Sama maksud kan tadi? After that. Lepas tu yang ketiga kita letak? Next. Okay. Lepas tu yang terakhir. Setiap kali benda tu jadi terakhir, kita letak finally. Okay. This one. Apa yang awak perlu buat? Ini kejap. Ini pula sekarang buka awak punya workbook. Muka surat 49. Workbook muka surat 49. Sudah. Okey, kejap. Surat 49. Okey. Ustazah, yang ni nak kena tulis first, next macam tu kan? Ya, betul. Baik. Okay, yang ini tulislah first, next, after that and finally. Ustazah rasa benda ni senang je. Ni boleh buat sendirilah. So, I will skip this. Nanti awak buat sendiri, nanti hantar. Okay, now look at this. Ini pula muka surat 49 juga, soalan 2. Page 49. Workbook. Soalan 2. Okey. Okey, baca dia daripada sini pergi ke sini. Okey, kalau tak tahu maksud dia, tulis maksud dia. Okey, dekat sini apa kita kena buat? Baca dulu arahan. Complete the text with the word. Maksudnya lengkapkan perkataan dengan perkataan-perkataan ni lah. Lengkapkan ayat ni dengan perkataan-perkataan ini. Okey, apa maksud after? Ustazah nombor 1 tak payah buat kan? Nombor 1 buat sendiri. Ustazah muka surat berapa? Selepas muka surat 49. Ustazah dah tulis kat bawah ni dah. 49. Okey, selepas. Okey. Apa maksud next? Kemudian Betul? Seterusnya. Betul. Betul. Dua-dua betul. Kemudian seterusnya. Apa maksud can? Boleh. Okey, apa maksud finally? Akhirnya. Apa maksud first? Of course lah. Pertama kan? Pertama sekali kan? Sekali. Okey. Apa maksud God? Dapat. God dapat ataupun ada. Tengok ayat dia. Okey, apa maksud your? Kamu. Kamu ke, anda ke, awak punya lebih sesuai. Awak punya. Okey, apa maksud with? Dengan. Okey. Apa maksud types? Jenis. Apa maksud or? Atau. Okay, good. Memandangkan awak dah tahu semua ayat ni, so lagi senanglah kita nak isi tempat kosong. Okay. Okay, Leo Burger Cafe. Okay, here's
how to order food in our cafe. Cara untuk memesan makanan di kedai kami. Okey. Ini nak letak apa ni? Yang pertama. First. Okey. First. First. Yang pertama. First. Cara nak order makanan kat kedai dia. First. Choose. Choose tu maksud dia? Choose tu maksud dia apa? Pilih. Okey, bagus. Pilih. First. Okay, first choose the type of burger. Pilih jenis burger yang awak nak. Okay, number 2. You have a lamb, chicken, vegetarian burger. They are all very tasty. Kesemuanya sedap. So dekat sini nak letak apa? You can. You got. Mana sesuai? Can ke got? Antara dua tu. Mana sesuai? Ustazah dengar jawapan tadi. You can. You can. Okey, betul. You can. Awak boleh. Awak boleh makan kambing, ayam. Ni apa? Nak letak apa kat sini? Vegetarian burger. Apa lagi ayat sambung kat sini? Okey, betul. Or. Okey, awak boleh makan kambing, ayam ataupun burger sayur. Burger sayur. Tak tahu lah sedap ke tidak. Okey, they are all very tasty. Kesemuanya sedap. Okey. So kat sini kita dah boleh potong first, kita dah boleh potong can dan kita boleh potong or sebab dah guna. Okay. Number 2, ada that. So kat sini after. Okay, after. So okay, after that, selepas itu choose macam tadi, choose maksud dia pilih. Choose chips or salad to go. Pilih kentang ataupun salad untuk dimakan your burger. Apa yang sesuai kat sini? With. Okay, good. Untuk dimakan, with ni maksudnya bersama kan? With your burger. And also choose a cold drink. Dan juga pilih minuman yang sejuk. Okay, this one. With, kami, we have. Kami ada jus, water, cola or milk. Ini adalah dia punya air. Dia punya air lah. With apa? With? Apa yang sesuai? We've got. We've got. Okay, good. Okay, got dah potong, after dah potong. Okay. We've got, kami ada jus, air kosong, air cola dan juga susu. Okay. Wiz pun dah guna. Seterusnya. Okay, apa lagi yang boleh kita guna kat sini? Look at the dessert. Lihat pula pencuci mulut. See our menu near the window. Lihat kami punya menu berdekatan dengan tingkap. Okay, ni apa yang sesuai dekat nombor 7 ni? Next, okay. Seterusnya lagi sekali. Look at the dessert. Okay, we've got 15 different. Kami ada 15 berbeza ice cream. Apa sesuai? Types, okay. Types of ice cream. Okay. Yang ini pula. Types dah potong. So yang ni pula. Okay. Okay, finally. Akhir sekali. Akhirnya. Finally. Speak to one of our waitress about your order. Last kali cakaplah dekat siapa yang ambil order tu apa yang awak nak. Ini dia dah cerita dekat sini macam mana cara-cara untuk order. First of all, pilih
burger apa nak. Ada kambing, ada ayam, ada burger sayur. Semua sedap-sedap. Okey, yang kedua, after that, pilihlah kentang ke salad untuk dimakan dengan burger. Pilih juga air. Nak jus ke, water ke, apa-apa saja. Dan seterusnya, lepas dah pilih air, next, tengok pula nak makan manisan apa, pencuci mulut. Dia kata manisan tu dia punya senarai masakan tu ada dekat tingkap. Dia juga ada bermacam jenis aiskrim. Dan last kali, bila dah pilih, bagi tahu dekat waitress, bagi tahu dekat pelayan dekat situ. Kenapa kat sini? Sekejap. Okey, Nida. Okey, untuk ni Nombor satu. Soalan nombor satu tu tak payah buat ke apa? muka surat 51 tu yang Ustazah suruh buat je awak buat. 49 yang nombor satu. Tak payah buat tu. Nombor satu buat. Okey, yang ini muka surat 51 nombor 7 ni awak buat sendiri. Okey, nanti hantar dekat grup Telegram. Hantar kat grup Telegram supaya Ustazah boleh semak awak punya kerja. Ada apa-apa soalan? Okey. Ada apa-apa soalan? Tak ada. Tak ada. Okey, kalau tak ada awak boleh left. Terima kasih. Hantar apa? Hantar hari ni lah. Waalaikumsalam. Ustazah. Ya. Nak kena hantar tu nombor satu dengan nombor dua je kan? Nombor 1 dan juga muka surat 51 tadi tu. Kejap. Okay, betul. Selamat. Okey. Terima kasih Ustazah. Salam. Assalamualaikum Ustazah. Bye Ustazah. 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 Bye. Bye. Terima kasih Ustazah. Bye. Bye. Ustazah. Bye. Bro tu apa? Apa dia, Muhammad? Bro tu apa? Bukan bro, rosak. BROOK. BROOK. Yes. Kejap, macam jenama je. Ustazah. Bro. Oh Ustazah. Okey, itu mana dapat perkataan tu, Muhammad? Ya, kejap Apa mana dapat perkataan tu, Muhammad? Dah? Faiz dengan Faiz je. Macam salah je. Diorang ambil kat dalam game Ustazah. Kamu ni merepek je. Diorang nak ajak main game. Main game juga. Nanti jangan lupa hantar kerja Okey, kalau kau nak keluar, Ustazah nak keluar dulu. Jangan lupa hantar kerja. Okey Ustazah. Okey. Terima kasih Ustazah. Salam. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Ustazah. Assalamualaikum Ustazah. Bye. Bye.